Hey, maro, maro. Ini akas tu utuh lah, ini mana maru na? Fuse is it, bro? Did you mala say fuse? Hey! Ah! Mula for a fish, serious? Okay. Cara sedai. Agila tangol tangol lah lagi di sini. Tangol lagi di. Kita lagi di lah. Itu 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 itu. Kok kasih solin tu barik? Cukur lagi lo. Eh, ni mana? Mana sendiri? Mana sendiri? Eh, eh, eh. Orang orang ni hore. Mau tarik cap kulo. Eh. Let's go!
আসলে যদি কলকাসলা বন্ধ না করলে হল থাকা আছো Thank you.